Chắc Ok, người ta sẽ trả đây đấy. Wow. Perfect. Ini kita asalnya tak boleh. Coba kita kena lawan Shoujo sini. Kita ni banyak Shoujo. Sebab kita ni macam okay. Nah, ni telefon B. Okay, kita dari sini. Cik B. E daripada masih kita berjaga tu. Ni aku akan berbuat cik T2.